KPM. Assalamualaikum. Selamat. Anda masih lagi menonton saluran Didik TV KPM. Rancangan teras bersama saya, Nisa K. Berhati-hati dan berjaga-jaga apabila berada di luar sana dengan mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Seperti memakai pelitup muka di tempat awam, menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter, cuci tangan dengan bersih, menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan kita apabila perlu. Hari ini satu lagi subjek menarik yang akan kita bincangkan dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita di teras. Siapa beliau agaknya dan apakah subjek yang akan kita bincangkan? Jom kita sama-sama tonton profil guru ini. semua kita persilakan Cikgu Nick Syarul Alif dari SMK Taman Keramat. Apa khabar Cikgu? Selamat pagi. Alhamdulillah sihat. Macam mana Cikgu perasaan pada pagi ni? Um, sejuk. Sejuk sangat oh, pagi ni. Ha. Tadi hujan lebat cikgu, ha, saya dah berpayung dah apa tadi ha. kan. Ha, maklumlah kita ni pagi-pagi walaupun suasana yang orang kata suasana nak sambung tidur tetap <laughs> kita nak ulang kaji mata pelajaran kita pada hari ini iaitu kita nak berbicara mengenai topik uh, ataupun subjek kita uh, lukisan terbantu komputer cikgu ya. ya? Betul. Uh, mungkin cikgu boleh kongsikan sebesar sedikit apa sebenarnya subjek kita ni LTK ni. Okey hmm. LTK ni ataupun lebih dikenali sebagai uh, lukisan terbantu komputer adalah hmm. salah satu... Uh, Sub-tajuk di bawah tajuk tingkatan lima. Ya. Yeah. Okey. Uh, dan keperluan pelajar untuk mempelajari tajuk mm -hmm. ini, yang pertama dia adalah, uh, satu kita nak lahirkan pelajar yang berkemahiran dalam uh, menggunakan perisian komputer. Baik. Kalau sebelum ini dia lukis secara manual. Betul. Sekarang dia menggunakan perisian CAD, apa-apa saja jenis perisian CAD mm -hmm. untuk menghasilkan lukisan yang lebih Uh, tepat, kemas dan uh, ada kualiti. Ya dan dia kita itu. pun mengikuti perkembangan zaman cikgu kan segala-galanya menggunakan komputer. Baiklah cikgu sebelum kita teruskan untuk uh, episod kita hari ini saya ingin, saya ingin jemput cikgu ke sini ya, ya. sebentar apabila kita sudah pun menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter bahu ke bahu dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita silakan cikgu. Okay. Jangan lupa untuk simpan pelitup muka anda di tempat yang bersih. Contoh macam saku baju ataupun canis ada bekas plastik cikgu silakan uh, saya bawa lebih untuk cikgu saya ada bekas plastik dekat sini Boleh simpan Yang penting Boleh gunakan kembali Kalau masih bersih Kalau dah kotor ya, Kita dah bawalah kotor, pelitup buang. muka yang baru Ataupun tidak melebihi Penggunaan selama 8 jam Maknanya cikgu hari ini Kita akan belajar uh, Kemahiran melukis uh, Menggunakan komputer ya. Menggunakan perisian Perisian, uh, perisian khas yang uh, kita gunakan Untuk apa uh, subjek lukisan terbantu komputer ini Di mana ya, kita nak belajar mengenai uh, Reka cipta Tetapi cikgu saya bukan bersendirian uh, Saya suka nak ajak rakan-rakan kan terus bersama sama dengan kita untuk kita mengulang kaji ataupun kita belajar. Topik pada hari ini, jom kita persilakan rakan-rakan dari SMK Taman Keramat Kuala Lumpur. Hai, selamat pagi Apa semua. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Apa khabar ah, Lambat Tangan mana? Lambat, tangan. Ah, tangan, <laughs> lambat, lambat. lambai. Okey, jom kita berkenalan dengan rakan-rakan kita. Kita mulakan dengan Ashira, sila perkenalkan diri anda. Hai assalamualaikum. Nama saya Nur Ashira Alia. Hmm. saya dari SMK Taman Keramat. Hai semua. Hai. Okey, baiklah seterusnya. Ah ha, seterusnya Iza silakan. Hai assalamualaikum. Hai assalamualaikum. assalamualaikum. Saya Nur Iza Nabiha binti Rosli. Saya daripada SMK Taman Keramat. Hai semua. Hai. Seterusnya kita nak berkenalan dengan Amar. Silakan. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Muhammad Ahmad Haikal daripada SMK Taman Keramat. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Selamat pagi, Mama. Okey, kita nak teruskan dengan Nakib. Silakan Nakib. Mana Nakib? Nakib dengar kita Taman tak? Ramad. Okey, silakan. Ya, sekali lagi Hai. Nakib. Nama saya Muhammad Nakib Benjone daripada SMK Taman Keramat. Baik, terima kasih. Hai, apa baik. Alhamdulillah. Seterusnya, Izzat Asfa. Sila perkenalkan diri. Hello, Assalamualaikum. Nama saya Mama Izzat Asfa daripada SMK Taman Keramat. Salam sejahtera semua. Hai, baiklah. Seterusnya, kita ada Zulaila. Silakan. Hai, nama saya Zulia Natasha binti Zorniza daripada SMK Taman Keramat. Hai semua. Hai, ini adalah rakan-rakan dari SMK Taman Keramat. Ini semua pelajar cikgu yang murid-murid cikgu? Semua anak murid saya. Oh, kalau tak dapat jawab soalan ni, <laughs> jaga-jaga. Tak adalah, gurau je. Tapi kita akan tanya soalan lah kan sepanjang kita, kita, belajar. Tanya. Semestinya akan tanya, kita nak tengok ya. mereka beri perhatian ataupun tidak. Yang di rumah pun turut sama beri perhatian dan ulang kaji bersama-sama dengan kita. Sebelum kita teruskan, kita ada video khas yang ingin kita pertontonkan kepada semua. Jom cikgu, Boleh. kita tonton video ini. Hasil daripada pelajaran kediri di rumah, saya mendapati bahawa subjek CAD atau dikenali sebagai Computer Edit Design sebenarnya lagi mudah untuk digunakan. Sebab masa kami di tingkat tempat, kami telah belajar untuk menggunakan lukisan secara manual. So, bila kami naik tingkatan lima ini, dan menggunakan CAD uh, a mudah mudahlah sebab if belaku silapan pada lukisan kita tak payah susah-susah nak padam kita just erase and delete untuk adjust balik saya suka teroka perkara yang baru apabila cikgu mengajar kami menggunakan perisian CAD dalam bab 1 ldk kami dapati ilmu ini sangat berguna untuk masa hadapan perisian CAD banyak mudahkan tugasan saya saya tidak perlu lukis banyak kali secara manual memandangkan lukisan kerja menggunakan CAD lebih mudah Uh, ukuran lukisan tepat dan mudah dibuat dalam banyak salinan. Pada lepas, saya mempelajari bab 8 lukisan kerja. Saya melukis secara manual. Dengan menggunakan perisian uh, CAD, saya rasa teknik lukis uh, lebih mudah dan efektif. Saya rasa seronok dapat mempelajari ilmu baru. Itu dia pendapat rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek ini cikgu ada yang kata mudah sebab tak perlu nak lukis secara manual ya, betul. Aa, boleh dilakukan secara cepat dan betul. boleh membuat banyak salinan dalam satu masa mungkin cikgu ya, boleh kongsikan apa pentingnya belajar uh, LTK ni cikgu Okey kepentingan belajar LTK ni yang mm -hmm. pertamanya ialah uh, pelajar perlu kenal pelbagai jenis perisian yeah. mm -hmm. Okey dari uh, dalam uh, pasaran okey yeah. ada banyak perisian CAD mm -hmm. Okey Pelajar nak menggunakan autocad boleh, solid edge hmm. boleh, solid work boleh, tapi uh, yang mana diperlukan ataupun keperluannya hmm. adalah untuk uh, memastikan hmm. lukisan tu uh, lebih uh, kemas dan tepat. Yeah. Dan terutama sekali uh, apabila pelajar hmm. uh, pelajari tajuk ini, Baik. okay, dia memerlukan kriteria uh, satunya ialah yang telah ditetapkan oleh lembaga pemeriksaan, hmm. iaitu kerja khusus mereka jadi bukan setakat uh, siapkan kerja khusus saja. Ya, cikgu. Uh, hmm. Mereka dapat pendedahan. Pertama ini hmm. pendedahan. Yang keduanya ialah persediaan mereka. Kalau kata kemenara gading, dia ya. ambil apa-apa saja khusus yang melibat uh, LTK. Uh, menggunakan LTK ini. Uh -huh so dia dah ada general knowledge. Ya, yeah, dia dah ada asas uh, untuk dia mulakan jadi yeah, mungkin betul. di uh, apa uh, di uh, pelajaran yang akan datang mereka akan lebih bersedia yeah, uh, untuk mengambil mata pelajaran ini. Baiklah cikgu, sebelum kita teruskan dengan perbincangan kita, saya harapkan yang di rumah bersedia dengan pen dan kertas untuk uh, mengambil ataupun menulis nota dan tips yang cikgu ni akan kongsikan. Rakan-rakan di studio, adakah anda sudah bersedia kawan-kawan SMK Taman Keramat saya? Kalau dah bersedia bagi Nisa Double thumbs up. Angkat sini semua. Oh, okay. Ah, okay. oh, hampir serentak semua. Bagus semua bersedia. Semua bersemangat. Tetapi sebelum tu kita nak berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. Cilik TV KPM Didik TV KPM Kembali menonton teras di didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Nik Syarul Alif dan juga rakan-rakan dari SMK Taman Keramat Kuala Lumpur. Tetapi sambil eh, Cikgu Nik, anda sudah bersedia? Insya-Allah oh, sudah. Masya-Allah. Okay, saya kira yang di rumah pun sudah bersedia. Rakan-rakan kita pun dah bersemangat dan ceria. Jom Cikgu kita teruskan dengan topik kita. Baik, terima kasih Nisa. Okey, para pelajar, pelajar, hari ini kita akan belajar tajuk um, tajuk baru iaitu tajuk TKTN 5 ya, lukisan hmm. terbantu komputer ataupun lebih dikenali sebagai LTK. Baik. Sebelum tu, kita perlu tahu tentang standard pembelajaran. Baik, yang pertama, kita perlu kenal pasti pelbagai jenis perisian LTK yang terdapat di pasaran. Kedua, kita perlu kenal pasti perintah asas perisian LTK. Okey. Tujuan untuk melukis, mendimensi, mengubah suai dan memapar. Yang ini akan merangkumi semua dalam aspek pembelajaran kita. Dan yang seterusnya untuk menentukan perintah asas perisian LTK model tiga dimensi atau 3D untuk menghasilkan lukisan. Hmm. Baik lukisan terbantu komputer ataupun saya gunakan istilah LTK dalam reka cipta. LTK merupakan satu kaedah untuk kita melukis sesuatu reka bentuk industri atau produk dengan menggunakan perisian komputer menggantikan kaedah manual. Okey, sebelum ni pelajar ni dah pelajar mm -hmm. melukis secara manual. Okey, masa di kata empat. Jadi, bila ni mm. kata lima, kita nak memudahkan tugasan dia. Yeah. Kita bagi uh, perisian untuk mereka mm. belajar tajuk baru. Jadi, mm. uh, kita nak tengok keberkesanan dia. Baik. Sama ada lebih uh, baik ataupun tidak. Dan kebanyakannya pelajar akan kata, ah, Cikgu, lagi senang Cikgu yeah. menggunakan <laughs> ni. Ya. Uh. Jadi pelbagai perisian yang biasa digunakan untuk tujuan mereka bentuk serta melakar dalam bentuk dua dimensi, 2D dan tiga dimensi atau 3D. Perisian ini lebih dikenali sebagai Computer Aided Design and Drafting Program ataupun CADD yang boleh digunakan dalam semua bidang kerja terutama sekali dalam bidang-bidang yang memerlukan kepakaran seperti bidang kejuruteraan mekanikal, awam, seni bina, reka bentuk grafik dan semua bidang yang berkaitan dengan penggunaan Mm -hmm. Okey. ini adalah ringkasan bagi CADD iaitu maksudnya Computer Aided Design and Drafting. Kalau pelajar tengok ada CAM ataupun CAM, mm -hmm. dia boleh pergi kepada tiga bahagian mm -hmm. iaitu Computer Aided Manufacturing ataupun Computer Aided Modelling ataupun Computer Aided Machining. Mm -hmm. Okay, mari kita lihat jenis-jenis perisian CAD. Okay, saya rasa pelajar dah tahu sebelum mm -hmm. ni. Ada yang cikgu saya pernah tengok ya. gambar ni cikgu tapi pernah tak pernah guna logo tak dia. pernah tahu tapi yes. tak tahu macam yeah. Ya. Okey. jadi kita nak macam sesuai kenal lah. Mm -hmm. kita nak tengok uh, ikon ataupun simbol-simbol. Okey, contoh macam yang biasa dan lazim ada di pasaran ya. Solid Edge. Mm -hmm. Okey. Solid Edge ni uh, fungsi dia sama lebih kurang macam Solid Works. Mm -hmm. Okey, untuk menghasilkan model 2D ataupun 3D. Baik. Okey. Uh, untuk IronCAD pun sama juga konsep hmm. dia lebih kepada 2D dan 3D. Hmm. Tapi secara meluas kalau kita tengok yang uh, lazimnya mana-mana syarikat ke ataupun mana-mana uh, institusi ataupun kita panggil firma-firma uh, ya firma-firma menggunakan ha. uh, perisian cat, yeah. ialah AutoCAD lah. Ya. Yeah. Because AutoCAD ha. dia banyak Yang itu paling glamour cikgu. Paling glamour betul. <laughs> Bagi mana-mana semua orang cakap sebab AutoCAD. Ni Kalau di sekolah yang uh, sering digunakan yang mana? Yang di sekolah sering digunakan AutoCAD lah. Ya. Ha. Uh, tapi setakat ni yang saya tengok ada yang baru dalam uh, apa? MOE mm -hmm. apa dalam dia lima punya tu. Ya. Dia ada keluarkan Tinkercad. Ah. Uh, mm. Yang ni kita akan explore nantilah ya. di sekolah. Mm -mm. Uh, saya rasa cikgu-cikgu uh, di Malaysia ni pun akan explore benda, -benda ni. Baik. So sekurang-kurangnya pelajar akan dapat teroka perkara yang baru. Ya. Ha. Okey? Next. Okay, kita terus pada perintah asas perisian LTK. Baik, lukisan 3D ini merupakan lukisan objek sebenar yang dijelaskan dalam bentuk panjang, lebar dan tinggi. Yang berada pada tiga paksi iaitu paksi X, paksi Y dan paksi Z. Jadi objek ini akan memaparkan bentuk di atas tiga satah untuk memberi pandangan sebenar objek. Jadi objek yang terasi ialah objek 3D yang menggunakan tiga paksi dan tiga sata untuk membentuk satu model. Biasanya pelajar biasanya akan tengok dua paksi, betul? Biasanya paksi x, paksi y, y. Eh, sorry, paksi ah ha, betulah paksi x, paksi y. Yeah. Bila belajar tentang 3D mm -hmm. ataupun belajar masuk tajuk mengenai dengan objek solid. Mm -hmm. Uh, ada satu paksi yang akan muncul okay. Itu yang dia tak nampak oleh mata dia okey kalau kita pusing macam ni kita akan nampak paksi ah. x paksi y dan paksi z, z. Ha, itu akan okay. jadi 3D modelling okey okey ini adalah uh, paparan ataupun antara muka mm -hmm. perisian autocad jadi uh, apa kepentingan cikgu kita kena belajar tajuk-tajuk ni mm -hmm. supaya pelajar kenal nanti dia buka dia dia apa klik tak tahu nak klik yang mana yeah. dia macam menggagau kan tak adahlah menggagau ha. ya cikgu ha. sekurang-kurangnya kita nak berkenalan mm. okey ah yang lah ialah toolbar POV okey kalau pelajar tengok toolbar POV ni adalah untuk um, kita tentukanlah ya yeah. um, apa nama ni standard pada lukisan kita kemudian ada toolbar melukis ataupun draw toolbar di sini ada pelbagai ciri-ciri ataupun kaedah yang sama ada kita nak melukis uh, garisan, polyline, circle hmm. dan sebagainya. Kemudian ada toolbar mengubah suai ataupun modify. Hmm. Uh, bila kita melukis biasanya kita akan ubah suai lah. Hmm. Maksudnya kalau ada lukisan yang uh, kita perlu duplicate hmm. ataupun kita perlu mirror uh, kita boleh buat gunakan toolbar uh, ubah suai. Kemudian ada menu naik turun, pull down menu, ada toolbar project properties Baik. dan yang paling penting ialah ikon UCS ni lah. Mm -hmm. uh, ini yang saya terang tadi. Ada paksi X sampai pasir Y. Yeah. Kalau kita buat 3D modeling, dia akan jadi pada paksi Z. Mm -hmm. macam, macam ni kita tak nampak kan? Yeah. Uh, kalau kita buat 3D modeling, dia akan jadi macam ni lah. Okay. Uh, so, ada pelbagai kaedah yang pelajar perlu teroka. Dan, baris perintah di bawah ni adalah kegunaan untuk pelajar uh, gunakan short key ataupun uh, kekuci pendek. Mm -hmm. Contohnya macam bina buat garisan, Uh, sama ada nak guna mouse dia klik line ataupun dia boleh tekan L enter. Yeah. Uh, itu adalah shortcut dia. Dan status bar ni adalah menunjukkan kegunaan bagi uh, sama ada dia nak kat, -kat grid mm -hmm. okey dia nak gunakan auto dan sebagainya. Okey ini adalah perintah asas melukis. Okey kita dah masuk standard yang kedua ialah yeah. melukis ataupun draw. Okey ini saya ringkaskanlah. Mm -hmm. Okey. Um ini adalah raja-raja rajah bagi ataupun simbol bagi arahan-arahan ataupun perintah asas untuk melukis. Mm -hmm. Okey, pentingnya saya tekankan di sini supaya pelajar tahu nanti bila um, menjawab soalan peperiksaan ke katalah peperiksa pertengahan tahun nanti ataupun uh, untuk latihan dari TTB mm -hmm. uh, Cikgu-cikgu suka gemar gunakan simbol-simbol macam ni. Yeah, huh. Ha. Bila dia gunakan simbol macam ni, pelajar tahulah, oh ini untuk lukis garisan mm -hmm. okey ini adalah untuk polyline ini adalah untuk circle mm -hmm. Okay, kalau arc ni arc lengkung. ni ada tulis arc ni bukan uh -huh. arc helmet tu tapi yeah. dia arc arc tu uh -huh. lutut lengkung yeah. uh -huh. kemudian ada rectangle ellipse hatch sp uh, ada spline construction line multiple points mm -hmm. divide measure, region wipe out helix dan donut semuanya ada dalam merangkumi satu ha ya yeah. Pagi-pagi ha. pagi dalam puasa. puasa ni cikgu ha. Nampak nak makanan terus ha. Salah Nasib baik faham. donat tu Nisa tak ada Tak ada rupa donat betul lah yeah. Kalau rupa donat betul dia dalam 3D Saya rasa semua orang lapar ni Ya yeah, betul cikgu <laughs> Okey Seterusnya mm -hmm. uh, Perintah penting melukis dalam perisian Lukisan terbantu komputer Yang ini pelajar perlu ambil tahulah mm -hmm. Kenapa? Sebab daripada ikon-ikon itu Okey Ikan uh, Setiap itu ada keterangan-keterangan yang penting yang membantu pelajar yeah. untuk memahami dengan konsep yang lebih mudah. Mm -hmm. Kalau dalam dalam precision CAD dia gunakan dalam bahasa Inggeris kan? Ah yeah. so ini kita translate lah supaya dia faham. Mm -hmm. Okey macam contoh line melukis objek menggunakan garisan. Kemudian uh, simbol bagi ataupun ikon bagi circle untuk tujuan melukis bulatan. Uh, kalau nampak bentuk yang macam ni ada macam uh, ular kena palu ni ha dia melukis garisan bebas yang melengkung. So simbol bagi rectangle tujuan dia untuk melukis bentuk segi empat. Okey, untuk melukis elip dia tak nampak macam bulat, yeah. circle, tapi dia uh, bujur. Macam bentuk telur lagi, tu, ya. ha, tu elips. Kemudian melukis bentuk poligon. ha simbol poligon lah. Poligon asas yang awak dah belajar. Mm -hmm. Kemudian uh, melabel atau menulis teks, uh, melukis bentuk bulat, uh, lengkuk bulatan. Mm hmm mendimensi dan melaksanakan extrude pada objek. Ini simbol-simbol asaslah yang awak perlu tahu. Okey? Okey, sekarang saya akan tunjukkan uh, demo melukis. Yeah. Okey? Demo melukis uh, menggunakan a uh, tool bar draw. Baik. Okay. Mm hmm. Baik, uh, ke, kalau pelajar nak lukiskan garisan, mm hmm boleh klik line ataupun tekan JL enter. Baik. Okay gunakan shortcut. L enter okay, buat saja garisan. Contoh macam ni saya tunjukkan demo lah. Mm -hmm. Ha so bila garisan ni kita gerak je kita punya mouse tu. Baik. Ha, pelajar dia suka dia suka explore. -ha. ha itu yang saya suka tentang precision cap ni. Yeah. Dia adalah salah satu cara lah membantu mm -hmm. pelajar uh, explore satu benda baru. Baik, nak lukis bulatan okey ada banyak banyak dia punya ciri-ciri sama ada center radius, center diameter, two point So yang ni saya tunjukkan cara macam mana nak lukis bulatan Baik. dengan masukkan nilai radius ataupun jejari. Oh. Ha. Maknanya kita masukkan nilai radius tu lepas tu bulatan ha, tu akan terbentuklah. lah. kita pilih okay, circle kita uh -huh. klik center Ini Kalau secara manual dia kena pakai jangka ke lukis. Betul lukis, betul cikgu. Kis leci lambat. Ha, sekarang ni lebih laju dan lebih mudah. Ya lebih laju dan lebih mudah lebih cepat. Ini yang murid-murid suka sangat ni. Ha. Yang ini kalau tersilap uh, dia boleh edit. Betul. Ha, yang ini kita gunakan polyline ataupun garisan bebas. Mm -hmm. Maksudnya tak semestinya garis lurus. Betul. Mm -hmm. Ah, ha, so dia boleh buat dalam bentuk garisan bebas. Mm -hmm. Ah, ha, ada fungsi-fungsi dia bagi toolbar melukis ni. Baik. Ha, ini untuk membina rectangle ataupun segi empat tepat. tepat. Ha. Uh -huh. okay, kita boleh klik pada rectangle dan masukkan dia punya dimension dia. Ya. Ah. Okey. Ha, bila dah masuk dimension nampak kita boleh tentukan mana kedudukan kita nak buat okay. ha, ini lebih kepada pengenalanlah mhm mm ha. so nampak gambar tangan tu itu shortcut bagi pen. Ah. Ha, pen tu maksudnya kita nak gerakkan kertas kita lah baik okey untuk melukis mm -hmm. ellipse okey singkatan ni kita boleh tekan klik di situ ataupun guna shortcut el kawan-kawan yeah. ha, yang tengah tengok ni faham ke tak ni video demo yang cikgu tunjukkan Faham. wah mereka dah gunakan dah mula gunakan cikgu ya dah Guaya. mula gunakan wah ha. baik mungkin yang di rumah mana yang dah melepasi bab pengenalan ni boleh ulang kaji semula ya, dan betul. ingat kembali mana tahu tiba-tiba nak jawab peperiksaan lupa pula logo ataupun simbol, simbol yang mana satu ha. cikgu ya sebab oh, kalau okay. keluar exam pun dia tak akan keluar satu ni betul jadi dia akan bagi ha. uh, dia akan keluar ikon ikon, ikon, -ikon atau simbol tertentu saja jadi apa yang pelajar perlu tahu ialah hmm. kegunaan ikon tersebut hmm nanti keluar ha, so kompetat jawabnya lain pula jadi ya kena jelas untuk okay. membina poligon macam hmm. ni juga okey sama ada kita pilih poligon tu nak buat apa dia ya. pelajar dah tahu ya betul? dia belajar dalam matematik Aha. ada bentuk segi tiga segi empat betul? pentagon sampailah ke dekagon hmm. ha jadi dia boleh pilih berapa sisi dan dia Aha. boleh letak dalam ni ukurannya tarik je terus terbentuk berapa sisi ha, yang kita terus nak terbentuk. lebih mudah ha. lebih cepat dan uh, orang kata apa berbanding lukisan manual uh -huh. uh, nampak sekejap je dah keluar bentuk yang diinginkan baiklah cikgu saya sebenarnya dari tadi tenganga melihat video demo ini kita akan berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini KPM Didek TV KPM sedang berbincang mengenai topik kita hari ini iaitu lukisan terbantu komputer atau LTK dengan cikgu Nick Syarul Alif dan juga rakan-rakan dari SMK Taman Keramat. Semuanya masih okey ya kawan-kawan? Fokus betul mereka. Kalau okey bagi double thumbs up. Okey oh bagus, bagus, bagus semua peka. Okey cikgu jom kita teruskan. Bagus semua bagus. Uh -huh. uh, baik kita teruskan. Terima kasih Nisa. saya. Ya. Yeah. Okey. Uh, tadi kalau tadi dah tengok perintah arahan bentuk apa melukis mm -hmm. sekarang kita teruskan pada perintah untuk menghasilkan dimensi. Jadi arahan untuk melakukan dimensi pada sebuah lukisan boleh dilakukan dengan menggunakan perintah di bawah. Mm -hmm. Kalau pelajar lihat je ah uh, apa ikon ni. Okey klik di kat bahagian bawah ni. Okey. Kemudian dia akan keluar uh, untuk Dimension Style manager. Baik. Jadi cara dia untuk tentukan dimensi pada satu lukisan mm -hmm. okey pelajar akan klik modify dahulu. Kemudian okay, dekat atas tu ada tab kan ada line symbol and arrows ada hmm. text ada fit ada primary units alternate unit dan tolerance. Hmm. Jadi kita mulakan dengan lines okay? Uh, contoh saya dekat sini saya pilih color rate ni untuk apa? Untuk garisan dimensi tu warna merah. Baik. Okay, kita boleh uh, pilih sama ada dia punya Baik. apa jenis garisan ataupun tebal garisan tu untuk dimensi uh, macam mana. Kemudian baseline spacing dia pun kita boleh tentukan. Hmm. Nanti kita akan tengoklah demo. Alright. Uh, kemudian uh, untuk simbol dan, dan arrows pun boleh tentukan saiz dia. Contoh macam bila kita pilih je saiz 5, dia akan display di sini. Baik. Ah, hmm. so at least bila kita nak buat ter, uh, pilihan tertentu, hmm. jadi dia akan keluar je display. So kita kita boleh orang kata apa? Dalam lukisan itu kita boleh tentukan dia punya reka bentuk untuk satu dimensi. Baik. Kemudian uh, teks sama juga. Nampak saya letak teks saiz 5. Okey, size kita bertentukan saiz mm -hmm. and then primary units. Kat sini saya nak tekankan okey dia punya uh, precision ataupun ketepatan. Mm -hmm. Okey, uh, unit format memang kita akan pakai decimal lah standard. Tapi ketepatan kena pakai kosong. Mm -hmm. Biasanya uh, sifar eh, sifar. Biasanya kita pakai sifar kenapa? Tujuannya untuk lukisan kita tidak ada titik perpuluhan. Tak pernah kita tengok sudut dalam 60.56 yeah. darjah ah. kan? walaupun dalam matematik awak ada belajar ya, tapi, tapi dalam lukisan bangunan tiba-tiba darjahnya ya, ada 0.6, 0.7 ha. pula. Ya. Jadi ukuran kita nak ketepatan. Mm -hmm. okay? Kemudian okay klik okay sebelum awak close make sure awak set current. Mm -hmm. So itu adalah lukisan yang kita nak hasilkan. Baik. sekarang saya tunjuk demo macam mana yeah. untuk uh, membuat satu dimensi pada satu lukisan. Baik, okey. Okay. Uh, contohnya pertama sekali uh, pergi pada annotation, okey. Annotation ni kita nak tengok macam mana nak tentukan uh, dimensi mm -hmm. ataupun boleh gunakan short key DS setting. Uh, mm -hmm. dia akan keluar DS setting macam ni. Alright, okay. nampak kan? Uh, asal dia ada perpuluhan kan betul tak? Mm -hmm. Ada perpuluhan, uh, warna pun tak ni. Jadi bila saya tentukan, okey contoh saya pilih warna merah. Mm -hmm. So dia akan display kali merah dia akan ikut kehendak kita lah. Mm -mm. Kemudian kita boleh tentukan, okay, dia punya uh, apa dim lines, okay, dia punya extend, uh, extend maksudnya jarak dengan objek. Mm -hmm. Okay, nampak? Papa dia akan display apa yang kita buat. Okay, arrow size kita boleh tentukan arrow size dia. Ha, uh, ini anak panah ni nak tengoklah. Ada yang tak, kita tak pernah pakai anak panah yang besar. Jadi yeah. daripada sini kita nampak awak awak klik je ni akan keluarlah arrow yang sebesar alam ni ke yeah. ha, tapi jangan risau ha, jangan risau sebab ini baru nak setting ha, nanti bila dah uh, masukkan nilai-nilai okey dia akan jadi kembali sempurna oh mana dia tak keluarlah yang anak panah besar tu ha. okey ha, baik sebab dia ada banyak kat situ kan nampak dia punya tab tu kan daripada yeah. line symbol and arrows. ada text okey ada primary units baik ha, ini kita nak ajar pelajar supaya dia tahu menggunakan mm -hmm. ni sebab selalunya saya lukisan secara manual yeah. bila buat mendimensi a macam kelakar sikit yeah. bila pelajar melukis. Ya, nak mendapat ketepatan tu mungkin sukar ha. apabila melukis secara manual. Setuju tak kawan-kawan? Ha. Oh, setuju angguk. Betul, betul. <laughs> Sebab eh. dia dah belajar secara manual. Sekarang hmm. bila dia belajar benda yang senang. Ya. Itu Mereka yang lebih senang lah. Oh senang cikgu tak? kalau tahu belajar benda ni. Hmm. <laughs> dah awal lagi guna ha, berawal cikgu. awal lagi guna. Tapi tak apalah kita ajarlah manual. Betul. Supaya dia belajar secara susah dahulu. Betul. Ha, zaman saya dulu belajar secara susah. Ha. So macam mana cara nak tentukan um, dimensi bagi satu-satu lukisan. Okey contoh macam ni ada apa. Uh, ini saya tentukan bagian angle. Mm. Okey, kalau pelajar pilih situ ada banyak type base tu untuk angular, untuk radius mm. ataupun jejari, uh, untuk parallel lines, okey. Uh, untuk yang align tu macam ukuran 14 tu dia uh, nak sejajar dengan garisan. Mm. Uh, itu maksud dia. Okey, boleh pelajar? Ha, semua okey, semua mengikuti. Kalau okey ha. jangan angguk je, bukan mikrofon cakap. Boleh cikgu, boleh. <laughs> boleh semua eh? Baik, boleh kita. Yeah. bagus Semua bersemangat masih lagi. Baik, Jom. kita teruskan kepada perintah untuk mengubah suai ataupun modify. Yang ni part paling best sikit dah. Mm -hmm. Sebab bila dia ubah, ubah suai ni ataupun dia modify ni pelajar suka bila uh, lukis mm -hmm. dan dia ubah suai. Okey? Hasil lukisan ni boleh dipaparkan dalam uh, dengan berbagai-bagai sudut berdasarkan keperluan pelukis. Mm -hmm. Jadi lukisan boleh dihasilkan dengan menggunakan perintah seperti di bawah. Baik, saya tunjuk demo sekali lagi Baik. bagaimanakah kegunaan toolbar modify. Hmm. Okey? Contohnya daripada okay. adik asal tu tak semestinya yang itulah nak digunakan. Yes, ah, ha, maka sebab itulah mereka modify ataupun mengubah suai. Ha, ha, betul. Baik. Contohnya modify, okey. <coughs> saya ambil satu nilah. Ah. Uh. Okey. Jadi prinsip inilah yang kawan-kawan kita gunakan di sekolah. Uh -huh. Yang diajar. Okey, untuk modify uh -huh. sama ada dalam bentuk lukisan ni, biasanya saya suka ajar pelajar untuk setting hmm. uh, macam kita buat kertas lukisan, yeah. setting dulu. Units, oh, okay. dia punya limits. Uh -huh. Okey. Ah, uh, ini akan pelajar akan belajarlah. Uh -huh. Biasanya dalam buku teks memang kita dah terangkan. Baik. Ha. Uh. Okey, kemudian <coughs> okay, ini saya tunjukkan demo untuk Okey. Ha. Melukis ataupun mengubah suai pada satu lukisan tiga dimensi. Mm -hmm, tiga okay. dimensi. Ha, tiga dimensi. Ini nak masuk tiga dimensi dah. Objek okay. yeah. tiga dimensi. Yang ada paksi X, Y X, dan y, Z, Okey. Okey, tadi. Okay. Okay. kita pergi pada dia setting tadi. Kita setting dan kita pilih tadi isometrik. Maksudnya Baik. lukisan kita dalam bentuk isometrik. Uh -huh. Okey. Maknanya daripada lukisan 2D atau 3D ia di 2D eh? ataupun 3D Oh boleh kedua-duanya Boleh kedua-duanya oh. dan itu adalah keperluan ataupun kriteria yang perlu ada pada pelajarlah uh -huh. Jadi dia Baik. kena buat lukisan persembahan uh -huh. lukisan kerja uh -huh. perlu menghasilkan lukisan kerja dalam bentuk dua dimensi dan tiga dimensi uh -huh. Okey uh, ini kegunaan lah. Uh, kegunaan contoh saya letak okey ah uh, fillet Okey, fillet ni untuk membuat satu bentuk lengkung ke belah oh. tepi. Okey, kita masukkan kita klik fillet, okey, ataupun tekan F Enter. Baik. Okey, masukkan Radius. Bila kita nak buat kali kedua, kita klik je, ataupun kita tekan dia Enter. Klik je pada bucu garisan yang kita perlu. Nak ubah buat. suai tu sebab. Ya, nak ubah suai. Oh, makna daripada satu bentuk asas kita boleh ubah suai beri lengkungan kepada yeah. bucu. Ha. Okey. sekarang ni saya nak tunjukkan macam ni kegunaan mm. chamfer. Chamfer ni macam, macam kita potong kek. Ya. Yeah. <laughs> kita nak satu garisan ataupun kita nak potong satu garisan ni, kita boleh tentukan berapa jarak dia dengan sudut. Okey. contoh macam ini saya buat. Okey. Saya pilih dua garisan penjuru ini. Mm -hmm. Kemudian saya ambil sudut dia 45 darjah. Mm -hmm. Okey, kita tengok hasil dia. Nanti dia akan jadi garisan condong sebanyak 45 Kita masukkan darjah. saja berapa darjah yang kita nak. Ya. Ini. Kalau kita okay. perlukan 30 darjah, kita masuk hmm. je 30 darjah. Ha, sebab tu bila kita letak arahan, okey, dia letak situ arahan, angle, okey. Klik saja dia akan potong. Dia akan potong. Ha, okay. Kerja yang mudah. Kalau dulu garisan kena ambil pembaris, kena ukur, Betul. kena lukis, ada menu kan. Ha, so kerja pelajar untuk mengubah suai lebih mudah menggunakan CAD. Hmm. Baiklah. Baik yang seterusnya ialah perintah memapar ataupun display command. Ini yang bahagian 14 lah. Mm -hmm. Jadi hasil lukisan ini kita boleh paparkan dalam pelbagai-bagai sudut berdasarkan kepada keperluan melukis. Okey? Untuk tujuan menu pull down pula, tujuan menu pull down ini adalah untuk memberikan perintah-perintah tambahan yang tidak terdapat pada paparan ataupun antara muka perisian LTK. Mm -hmm. Ini banyak benda kita kena explore ni. Ya. Yeah dalam satu-satu perisian tu uh, pada antara mukanya pun saya ada tengok betapa banyaknya fungsi-fungsi yeah. dan butang-butang ha. yang pa pada saya yang bukan pelajar LTK mungkin rasa macam eh apa benda yeah, semua Kalau kat ini universiti misal kan, kita belajar satu semester tapi yeah. di sekolah ni pelajar-pelajar dalam masa yang sangat terhad. Yeah. Jadi mm. banyak benda yang perlu uh, explore. Lebih-lebih lah. lagi dalam musim ha. pandemik kan cikgu kan. Yeah, betul. Ha, macam mana PDPR masing-masing. Baiklah. Baik, ini perintah asas perisian LTK untuk menghasilkan lukisan tiga dimensi. Mm -hmm. Okey. jadi saya nak tunjuk pada pelajar macam mana cara untuk melukis lukisan tiga dimensi menggunakan semua perintah-perintah asas iaitu melukis, mm -hmm. ubah suai, mendimensi. Okey, kemudian kita nak paparkan lukisan tu. Baik, pertama sekali tentukan dia punya units. Okey. Macam biasa, ketepatannya mestilah sifar. Mm -hmm. Okey, kemudian unit yang kita guna ialah milimeter. Baik. Okey, nanti ada pelajar tanya, Kenapa tak guna sentimeter? Ya. Okey, dalam lukisan standard bagi satu lukisan, mm -hmm. okey, kita gunakan dalam milimeter. Baik. Okey, tentukan dia punya um, apa? Uh, limits. Mm -hmm. Okey, limits ni selalunya saya akan buat 00 dan kepada part 20 297. Mm -hmm. Standard size kertas A3. Ya. Yeah. Uh, untuk pelajar RC, kertas A3 tu dah sinonim bagi mereka. Mm -hmm. uh. Okey, kemudian setting, okey, kemudian... Uh, setting ni di setting untuk melukis objek tiga dimensi lah. So pilih isometric snap. Okay, make sure objek snap ni kita uh, ni awak nak select semua pun boleh mm -hmm. select all. Uh, tujuan dia apa? Bila kita buat lukisan kita nak dapat garisan tengah, okay. semua tu dia akan tolong. Uh, ada ikon-ikon yang akan membantu. Okay. Bila kita pilih isometric Uh, snap nampak tak dekat ketsa tu kalau okay. tadi ketsa tu bentuk dia macam ni ya yeah, betul sekarang ni ketsa dia bentuk dia x macam x ya yeah. uh, so untuk tukar arah ketsa ni kita boleh tekan f5 okey okey uh, nampak kat sini saya tunjukkan dengan merangkumi semua uh, mm -hmm. cara melukis menggunakan a uh, okey ikon ubah suai okey nak zoom tekan z enter dan tekan A enter. Itu stand for zoom all. Ah uh -huh. so dia akan pergi macam nilah. Ah kenapa dia boleh pergi uh, macam orang kata apa di zoom semua kan? Uh -huh. Sebab saiz kertas kita ialah 420 297. Jadi kita andaikan satu frame ni yeah. saiz kertas A3. Oh, baik. Uh. Kalau kita nak saiz A2 uh -huh. uh, apa eh? Dia lagi besar. <laughs> lagi besar lah. tu. Yaitu uh -huh. A1, A0. Uh. Yeah. Jadi kalau kita zoom lagi kecil lagi kecil lagi kecil. kita tengok. Haah, uh -huh. baik. Okey. So dah saya sediakan tapak dia dulu dalam mm -hmm. bentuk okey ini bentuk lukisan isometrik okey arahan arahan pen ke itu adalah tuba apa arahan untuk ubah suai mm -hmm. baik bina garisan line pada setiap penjuru okey tapi saya buat satu penjuru saja baik okey okey dapatkan garisan contoh masukkan nilai tu awak tekan je saja uh, berapa nilai ketinggian dia okey Okey. Tak perlu lukis satu-satu garisan, kita boleh copy. Okey. Tekan CO, enter dan kita bawa semua garisan ke penjuru ke empat-empat penjuru ni lah. Maksudnya mm. ketiga penjuru yang lain. Jadi bila dah siap yang ni, so kita boleh copy tapak yang asal tadi dengan arahan yang sama, mm -hmm. arahan untuk basuai, CO, enter. Tambah okay. je dekat atas tu yes, Yes, tambah je dekat atas. Okey. Ah, ha, so bila macam ni, Uh, imaginasi pelajar tu dia akan nampak uh, oh okey saya dah nampak bayang dah ya, cikgu dah nampak dah bentuknya uh. macam mana so mana yang contoh yang belakang garisan yang belakang tu kita hmm. tak perlu kita boleh delete oh uh, kalau manual apa pelajar buat Padam. memadam, <laughs> padam kan <laughs> ya yeah. uh, itu yang kadang-kadang salah skrip kita koyak ataupun konyok hmm, kertas tu sayang betul sekarang saya nak bina satu semi silinder ataupun hmm. uh, separuh silinder pada right. ruangan tengah tersebut okey jadi bila silinder kita tahu permukaan daripada pandangan plan atas tu dia ialah like bentuk elips. Mm -hmm. So pilih elips dan pilih isosircle dan tentukan dia punya bulatan tu. Nampak? Mm -hmm. ha, kita masukkan nilai uh, bulatan tersebut. Okey, ini Berapa saya saja masukkan nilai ni? yang besarlah. Ah yeah. ha, nampak dia besar. Jadi kita boleh ubah suai dengan menggunakan uh, arahan scale. Okey, syoki dia ialah SC Okey, kita klik enter. Pilih kat bahagian tengah bulatan. Okey, masukkanlah kata nak kecilkan separuh. Masukkan nilai 0.5. So dia jadi separuh. Aa. Kemudian arahan sama juga copy bawa turun ke bawah. Okey. Kemudian kita boleh copy garisan yang sama tinggi dia, jarak yang sama. Kopi oh, copy okay. je daripada sisi yeah. petak tu. Ha -ha. Kita letakkan kedua-dua bahagian silinder uh, tersebut. Jadi, nanti kita akan tengok kita boleh trim. Okey. Okey, arahan uh, seterusnya untuk ubah suai. Tekan TR ataupun trim. Okey. So, kita boleh buanglah mana garisan yang kita tak inginkan. Oh. Okey. Ha, so jadi, Nisa boleh nampak dah, tak ada bentuk apa ni? Saya dah nampak ada bentuk dia. Okey, itu yang pelajar okay. akan kata, Oh, cikgu, lagi senang buat kerja macam ni cikgu. Ya. Yeah. Ha. Okey. So dah siaplah bentuk lukisan. Dalam masa beberapa minit je. Kalau ha. guna lukisan tangan ni manual ni ha. tengah jam belum habis lagi ha, betul. cikgu. Nak dapatkan ketepatan dan kekemasan. Ha, itulah saya yang saya hadapi tahun lepas. Jadi yeah. pelajar oh, nanti kejap cikgu nanti kejap cikgu ha, Dia nak guna pensel. Ha. Baik. So ha, kelebihan dan menggunakan CAD ni nampak tak? Kita, kita boleh copy lukisan kopi ni kita, ni, kita ni. boleh buat banyak salinan. Ha. Ha. contoh macam saya copy sini okey saya buat pergi sebelah ni. Ha. contohnya macam saya nak Tujuan untuk dimensi sebelah ni, hmm. tujuan lagi satu ni untuk tujuan untuk edit ataupun untuk label. Baik. Ha. Okey. Inilah dia kelebihan menggunakan CAD, dia lebih cepat. Hmm. Kalau menggunakan secara manual, hmm -mm. akan kumpilah. Oh, banyaknya cikgu nak kena buat, nak kena yeah. lukis lagi ke. Ha, tambah lagi bila kita bagi kerja rumah. Ya. Ah, <laughs> <laughs> ha, kalau kerja rumah tu semua orang pun alamak ha, kan, semua dia. garu kepala dah. Yang penting untuk membuatkan hasil kerja yang pantas dan Uh, dan kemas kena menguasailah perintah-perintah asas yang ada pada perisian uh, tersebut. Baiklah kita akan beritera seketika. Saya dari tadi tengah-tengah ngaji tengok cikgu buat apa demo lukisan kan. Kita akan kembali selepas ini jangan ke mana-mana. Langit TV KPM Didik TV KPM dan mata pelajaran kita. Baik, terima kasih Nisa. Mm -hmm. Okey. Uh, so kita dah sampai ke a uh, pengunjullah. Jadi yeah. sebelum saya ha. nak rumuskan untuk tajuk AutoCAD kita kali ni, kita Baik. nak tengok suara-suara anak-anak -suara, uh, murid saya yeah, ni. Ya, cikgu, jom uh, tanya mereka soalan. Nampaknya kan? begitu fokus. Ha. <laughs> Baik, uh, pelajar, setelah kita pelajari tajuk ini, okey, Setelah kita pelajari uh, bab 8 tahun lepas iaitu lukisan kerja, mm -hmm. okey. Uh, pada pendapat ataupun pandangan anda lah semua a uh, Apakah kelebihan ataupun uh, kekuatan yang ada pada CAD? Tak kisahlah sama ada apa-apa saja perisian CAD Okey, yang kita telah pelajari hari ini atau mm -hmm. CAD. Jadi apa kelebihan yang anda nampak? Okey, saya mulakan dengan Zulaila dulu. Zulaila, jawapan anda. Uh, mudah dan efisien kerana dapat terus dicetak apabila lukisan telah siap. Betul? Dap, dapat ah, okay. betul? Dapat terus dicetak. Ah, Betul. Dapat terus dicetak. Okey, a um, seterusnya. Siapa? Seterusnya saya Ama? Uh, Ama silakan. Okay. Jadi antara kelebihan dia adalah lukisan yang dihasilkan punya kualiti yang lebih jauh dan tepat berbanding cara yang manual. Ya, dia lebih kemas. Ya, yeah, yeah. dia kemas, lebih berkualiti dan lebih tepat. Itu yang pelajar inginkan, okay. betul, betul mm -hmm. tu. Asia, bagaimana pula dengan Ashira? Ashira. Okey dan yang dihasilkan ni dapat menjimatkan masa di dalam pembuatan dan pembinaan. Ah ha, jimat masa. Betul? Okey. menjimatkan masa, pelajar pun uh, lagi cepat lagi dia dah siap kerja dia, tugasan dia a uh, cikgu hmm. dah siap terus nak cetak. Betul. Ah ha, okay. nakib bagaimana uh, bagaimana pula dengan nakib? Pasal lukisan Fleksibel, cikgu. Betul. Ha, lukisan fleksibel. Ha, betul. Okey, uh, seterusnya. Seterusnya, uh, Izzah. Um, lukisan ini mudah disimpan dan boleh digunakan untuk tujuan lain seperti membuat lukisan 2D perspektif. Oh, okay. 2D perspektif. Um, ya, yeah, betul. Mudah disimpan, boleh digunakan lagi. Ya. Yeah. Kalau kertas... Macam tahun lepas, yeah. baju siap, diletak dalam satu file, balik sekolah dalam keadaan hujan, yeah. habis rosak, basah. Dah hasil lukisan. kurang kurangnya bila dibuat dalam AutoCAD, dia mm -hmm. simpan dalam tempat yang selamat lah. Senang yeah, kan? Betul. Boleh dicetak lagi boleh dicetak. kalau rosak ha, dan Cikgu sebagainya. Cikgu boleh pun tak buat backup. Sekarang ni boleh simpan kat mana-mana. Yeah, dalam Google betul. Drive pun boleh. Mm -hmm. Baik, uh, last but not least, Izzat. Izzat. Mm -hmm. uh, apa awak nampak tentang kelebihan menggunakan CAD ni? Uh, Boleh, Ia ya, boleh digunakan untuk membuat lukisan dengan ukuran yang berskala besar mengikut kesesuaian kertas. Ah. Ya, betul. Skala besar, betul betul tu. Sebab tu bila ha. lukis ha. ada kertas A3 lah. Minimum ya. pelajar pakai kertas A3. Uh -huh. So dia boleh lukis sama ada nak uh, tengok pada uh, apa artifak ataupun objek yang uh -huh. dilukis. Kalau objek tu terlalu besar, kita boleh resize jadi kecil. Ha, Kalau boleh. nak lukis pemadam atas ya. kertas A3, kita kena zoom betul tak? Betul. Ah, ha. boleh so, besar kan ya. Dia? besarkan. Ya ha. besarkan. Oh, baik. Itu kelebihan baik. menggunakan CAD. Baik. Baik. So, secara ringkasnya lah kepentingan CAD ni, eh, Nisa. Lukisan 2D dan 3D ini merupakan uh, dokumentasi pelajar yang menunjukkan ada uh, dan mempamerkan kebolehan pelajar dalam melaksanakan proses reka cipta dan komunikasi melalui cetakan komputer. Itu adalah evidence dia. Mm -hmm. So, dia buat, dia lukis, dia cetak, Okey, cikgu Baik. saya punya kerja macam ni. Dan tugasnya cikgu akan tengok, okey, dimensi betul, mm. okay, gambar raja sama betul, label, sama objek, betul. label semua nah, betul. Okay. Jadi, um, Tujuannya, okey. Tak lain dan tak bukan ialah memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh lembaga pemerintahannya mm -hmm. pada kertas 2 SPM. Jadi pelajar uh, bukan setakat pelajar untuk menghasilkan lukisan kerja sahaja. Yeah. Okey, dia menghasilkan tiga lukisan kerja yang menggunakan apa-apa sahaja perisian CAD macam mm. saya hari ni kita belajar tentang AutoCAD. lah. Baik. Ada pelajar yang menggunakan TurboCad, ada yang pelajar menggunakan SolidWorks. Mhm. Mm so, kita bebas menggunakan apa-apa saja perisian. Ya, yeah, mengikut keselesaan masing-masing. Yeah. Baik. Tapi apa yang lembaga tetapkan, ada tiga lukisan yang perlu yeah. pelajar lampirkan ataupun itu adalah bukti ataupun eviden dialah. Mhm. Mm okay, bagi memenuhi syarat a uh, pentaksiran kerja khusus. Mhm. Mm okay, yang pertama ialah lukisan ujuran ortografik. Yang kedua lukisan isometri Dan yang ketiga ialah lukisan Ceraian, ceraian. ceraian. So lukisan ortografik ni Dia mesti ada dimensi Nampak? Hmm. Tadi kita dah belajar tentang mendimensi. Ya yeah. ha. Dan sama juga dengan lukisan Isometri hmm. So dia mestilah syarat pertama dia Mestilah lukisan tu Mesti ada dimensi lah hmm. ha. Kalau lukisan ceraian Dia tak ada dimensi pun tak apa hmm. Cukup sekadar kita label Macam kita okay. label kan Bahagian komponen ataupun part lah kat situ hmm. ha. Baik So nampak tak kat sini bukan setakat di sekolah saja ya. uh, ada juga pelajar-pelajar saya yang lepasan SPM hmm. yang sambung jadi uh, apa ambil arkitek ke ya. designer ke, ke memang eh. dia akan gunakan autocad oh baik uh. Sebab asasnya telah dibina daripada ya, sekolah daripada lagi. daripada sekolah lagi dia dan dah ada asas. Mereka telah pun melalui fasa di mana kena lukis secara manual, ha. guna pen, guna kertas, kan, segala macam. Orang kata apa, onak dan ranjau dan duri lah. Betul. Ha, waktu itu kemudian beralih kepada uh, apa perisian yang lebih mudah. Cikgu, sedikit kata-kata akhir untuk semua yang menonton, uh, kepada khususnya murid-murid yang mengambil mata pelajaran LTK ini di sekolah, cikgu. Baik, um, saya harapkan satu saja supaya pelajar, yang pertama sekali a uh, gain untuk general knowledge pula. Ya. Yeah. Okey. Uh, belajarlah apa-apa sahaja perisian CAD. Mhm. Mm Okey, tak semestinya kita belajar a uh, AutoCAD. Yeah. Okey, kita ada banyak lagi. TurboCAD, mm -hmm. kita ada a uh, Unity, kita ada SketchUp. Betul. Okey. Dan kepentingan ni adalah untuk masa depan anda juga. Ya. Yeah. Okey. Uh, bukan setakat cikgu saya belajar ni untuk memenuhi syarat SPM saja hmm. ataupun memenuhi syarat uh, kejurukusus saja. Ya. Yeah. Tapi untuk mengembangkan ataupun bakat pelajar tu lebih ke depan. Baik. So bila dia belajar dengan lebih mendalam hmm. uh, bukan setakat jadi designer ataupun arkitek hmm -mm. ataupun dalam bidang engineering sekalipun dia boleh jadi ah uh, graphic ataupun sekarang ni pelajar dia suka yeah, graphic game. Ha, betul? Ah uh, bila game ni dia sukakan uh, pandangan bentuk perspektif. Yeah. Uh. Jadi, Jadi sebenarnya peluang pekerjaan pun sangat-sangat meluas. Ya, yeah, sangat-sangat meluas. Dan kalau murid-murid di sekolah yang ambil peperiksaan mata pelajaran LTK ini uh, betul-betullah orang kata apa belajar dan skor, betul-betul kuasai asas uh, apa lukisan terbantu komputer di mana tadi kita dah ada uh, perintah asas perisian, kita pergi tengok perintah menghasilkan dimensi yeah. dan sebagainya. Terima kasih banyak-banyak. Saya ucapkan kepada Cikgu Nik Syarul Ali dan juga rakan-rakan dari SMK Taman Keramat semuanya fokus walaupun bersemangat tetap fokus hingga ke akhir. rancangan. terima kasih kepada semua yang menonton kami di Teras Didik TV KPM. InsyaAllah kita akan jumpa di episod yang akan datang. Jangan lupa jaga SOP di mana saja anda berada. Assalamualaikum. Bye. Lambai semua. Bye. Sebagai seorang guru repetitor, saya berpendapat program yang Didik TV jalankan sangat menarik dan berinformasi. Untuk tajuk hari ini, saya rasakan ianya sangat membantu untuk murid-murid khasnya memahami dengan lebih jelas tajuk lukisan terbantu komputer ini. KTK merupakan topik yang menarik dalam mereka cipta kerana ia memberi pilihan awal kepada pelajar di dalam bidang kejuruteraan. Jadi, pelajar boleh merasa sendiri bagaimana seorang jurutera itu uh, mereka cipta atau melukis menggunakan komputer eh, dengan bantuan uh, uh, dengan bantuan perisian cam. ku cerah. KP.